Nah, aku malah gitu bawa bahan ke tempat.
kamu minum dulu. Masuk. Oh, ini salah. Oke, minum dulu. Ya. Ah, udah banyak minum. Mana kemarin? Ah, ada. Oh. Ah. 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 Ah
apa tu bunyi? Ah, apa ni? Ayo, ayo. Oh itu yang aku nak tukar tadi dah. Tadi saya yang tengok tadi. Atau miring kiri lari ke kanan lah. Lagi pun. Salahnya aku lah, Idera. Hai. Halo.
Tak nak tengok. Ah, tak tahu. Ah, jadilah tengok. Ah, kali dah. Wah, saya jalan balik kau. Balik ya. Yang sebelah tu lah. Ini, ah, jutaan,
Out. Kan. Ya. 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 Ya.
Kau betul? Sini sah. Jangan, jangan. Tidak, ada ganti. Masuk. Mana balik diri. Kalau aku buat masalah kan. Jalan dari situ. Enggak boleh macet batu baru. Woi, bagus. Badan tuh diloncat ini. Tapi loncat lagi itu. Lah dewek lah dewek. Halo. Halo main poli Bang Tony enggak mau padahal. Blok. Ah. Woi, mau balik bola dong. Mantap. Wah. Sampai rumah bang. Mantap. Ton, eh, bukan Ton, jangan ditengok Ton. Konsentrasi, konsentrasi. Thank you.
Rin, pesan ngasih kok sepatu biar tambah gacor main. Awal ulang tahun. Minggu ulang tahun ya. Ngalah-ngalahin Ustaz ya. Satu.
Yo, dapat, kan? Ya, soalnya masih bisa bantu. Bola ini.